Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang para pengacara majelis yang saya hormati, yang bawah hormat Datuk Jailani Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, yang berbahagia Datuk Seri Dr. Sharifah Zahra Syed Ahmad, Ketua Setiausaha Kementerian Komunikasi dan Multimedia, yang berbahagia ketua-ketua jabatan dan agensi-agensi di bawah KKMM, dan seluruh warga KKMM yang dihormati sekalian. Mari kita sama-sama memanjatkan rasa kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan keizinannya dapat kita bersama-sama berkumpul di majlis KKMM bersama menteri. Tahun 2015 sudah hampir sampai ke penghujungnya. Seperti yang kita saksikan tadi, berbagai program dan aktiviti telah dapat kita laksanakan sepanjang tahun ini. Kita telah berjaya mencapai tugas utama kita, yaitu menghubung rakyat, menyampai informasi bagi membina sebuah masyarakat yang bermaklumat, membangun kandungan berkualiti melalui daya kreativiti dan inovasi, dan membantu membangun bakat serta kemahiran kumpulan B40 dalam usaha meningkatkan pendapatan dan kualiti hidup mereka. Hari ini saya ingin mengambil kesempatan ini untuk secara rasminya merakamkan ucapan tahniah dan syabas kepada KKMM di bawah pimpinan Datuk Seri Dr. Sharifah Zahra, Ketua Setiausaha dan semua pihak pengurusan tertinggi, Ketua Pengarah, CEO serta seluruh warga KKMM kerana telah berjaya melaksanakan tugas dengan begitu cemerlang. Saya merasa bangga dengan komitmen dan kesungguhan yang ditunjukkan oleh KKMM, jabatan dan agensi di bawahnya. Saya percaya kejayaan ini dapat dicapai kerana wujudnya rasa kekitaan dan semangat kerjasama yang tinggi di kalangan warga KKMM. Syabas saya ucapkan. Saya berharap budaya ini dapat terus subur dan saya benar-benar ingin melihat semua jabatan dan agensi terus bersatu di bawah payung KKMM. Penggunaan logo KKMM hendaklah digunakan oleh semua jabatan dan agensi di samping logo masing-masing. Semua urusan pentadbiran dan kewangan hendaklah mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Walaupun pintu pejabat saya sentiasa terbuka untuk menerima tuan-tuan dan puan-puan, namun adalah amat baik untuk semua urusan rasmi dirujuk kepada KSU dahulu. Saya percaya seorang nakoda yang cekap dan prihatin boleh menentu hala tuju pelayaran sesebuah batera. Nakoda kepada batera KKMM adalah yang berbahagia Datuk Seri KSU. Saya menaruh sepenuh kepercayaan kepada kepimpinan nakoda ini dan saya berharap tuan-tuan dan puan-puan selaku anak-anak kapal juga bersama saya memberi sokongan kepada kepimpinan KSU sebagai nakoda KKMM. Tuan-tuan dan puan sekalian, dunia sedang pesat berubah. Kita juga tidak boleh ketinggalan dan perlu bergerak seiring dengan perubahan yang berlaku. Ada pelbagai kaedah untuk kita berubah. Saya dimaklumkan bahawa transformasi perkhidmatan awam sedang giat dilaksanakan. Di KKMM beberapa siri transformasi telah pun dilaksanakan dan diterajui oleh Datuk Seri KSU sendiri. Saya amat berharap transformasi ini dapat membantu mengubah sikap, cara kita berfikir, cara kita menganalisa dan mentafsir, serta yang paling penting cara kita bekerja. Kita harus amalkan budaya kerja berprestasi tinggi. Sesebuah organisasi yang berprestasi tinggi perlu mempunyai daya upaya, bakat dan kemahiran yang tinggi. Pembangunan organisasi yang kejat dan menantap serta penyampaian perkhidmatan yang mementingkan kehendak rakyat. Saya sedar bahawa tidak ada jalan singkat untuk berubah. Ia memerlukan kesedaran, kesungguhan dan paling penting ialah kesediaan untuk berubah. Oleh itu, setiap warga KKM perlu bersedia untuk senantiasa menyesuaikan diri dengan perubahan yang berlaku di sekeliling kita. Tuan-tuan dan puan sekalian, sebenarnya saya pun apabila mengambil alih jawatan Menteri KKMM ini, saya tidak tahu bahawa perlu memberi amanat pula kepada keluarga KKMM
Sekarang sudah lebih 100 hari ya. Saya berkhidmat sebagai menteri, baru saya berkesempatan untuk memberi amanat. KSU selalu kata sama saya, Datuk Seri kena bagi amanat. Saya kata bagi amanat apa nih? Sepatutnya kaki tangan beri amanat kepada saya. Agar menteri yang dilantik mesti menteri yang amanah. Menteri kena jalan tugas dengan sebaik-baiknya. Menteri kena kerja kuat menentukan agar dasar kerajaan, dasar kementerian dapat dilaksanakan. Pada saya sebagai menteri ini adalah tanggung jawab yang perlu saya laksanakan sebagai pemimpin kepada kementerian ini. Sudah tentu setiap menteri ada caranya sendiri. Sebelum saya ini pun memang selalu tuan-tuan perempuan dengar amanat. Dari saya istilah amanat ini saya bagi tahu tadi. Saya takut dia dianggap sebagai selamat tinggal lah. Biasanya orang memberi amanat ini dia mau pergi sudah. Jadi saya harap di akhir ucapan ini saya hanya memberi sedikit pandangan saya tentang bagaimana saya ingin memimpin kementerian ini ya. Kalau kita makan goreng pisang ya, pisang yang sama, tepung sama, minyak sama, lain orang masak, lain rasa dia. Gitulah keadaannya. Jadi saya sebagai seorang pemimpin sudah tentulah mempunyai cara saya sendiri untuk menentukan agar kita boleh melaksanakan tanggung jawab yang telah diamanahkan. Saya ini ada seorang, tidak tahu apa bahasa di Kuala Lumpur ini ya. Kalau di Sabah dia kata seorang pemimpin yang cincai. Saya bukannya pemimpin yang terlalu banyak protokol. Saya mempunyai pandangan yang penting adalah hasil ya. Saya teori saya faham, tapi yang penting adalah hasil. Dan telah pun kita katakan tadi apa matlamat kementerian kita. Jadi pada saya yang penting dalam kementerian ini kita kena cekap dan mesti cepat dan mesti cermat. Cekap, cepat, cermat adalah pada saya prinsip yang mesti ada pada kita. Kita tidak boleh tangguhkan benda-benda yang boleh kita laksanakan. Kerana dalam proses untuk membuat keputusan ini ia adalah dua hal lah. Pertama proses bagaimana kita untuk membuat keputusan. Dan biasanya kita akan mendapat maklumat daripada semua pihak, termasuklah kaki tangan sendiri, sama ada peringkat bawah atau peringkat tinggi. Setelah kita membuat keputusan, kedua ialah proses untuk melaksanakan keputusan tersebut. Dan dalam proses melaksanakan tersebut, kita perlu pastikan ia mengikut jadual yang telah ditetapkan. Itu yang paling penting sekali. Dan ada di antara perkara ini boleh kita selesaikan dengan secepatnya. Tapi kadang-kadang kita macam ingin tangguhkan keputusan kita, tangguhkan pelaksanaannya. Saya seorang yang percaya kepada benda yang seperti one page memo. Saya hanya perlu satu page memo saja. Dan di situ saya membuat keputusan. Dan biasanya saya tidak ada dalam mesyuarat, pada saya maksimum 2 jam mesyuarat. Tidak boleh lebih daripada itu. Karena biasanya sebelum kita bermesyuarat, kita akan ada persiapan ya. Kita akan ada persiapan dan mesyuarat itu ada matlamat-matlamat tertentunya. Itulah sebabnya KSU tahu cara saya ialah di mana kalau saya memfungsikan mesyuarat, walaupun nampak tidak formal, tapi saya ada strategi untuk mencapai matlamat. Kadang-kadang saya kalau main snooker, siapa pandai main snooker ya? Atau main biliar. Dia kadang-kadang dia dalam bahasanya dia pandai cannon ya. Dia tembak tetapi angle-nya berbeza. Dia tidak direct. Kalau orang pandai main snooker atau biliar, dia ada kaedah-kaedahnya untuk kita hit, menentukan satu bola itu masuk. Kadang-kadang kita menggunakan cannon. Bagaimana kita snook, gunakan strategi cannon. Jadi kalau saya kadang-kala bermesyuarat nampak ringan, tetapi saya ada strategi untuk mencapai matlamat tersebut. Dia macam halus, tetapi sakit kadang-kala. Jadi saya memang caranya sedemikian. Kedua, saya juga ingin tentukan agar dalam mesyuarat biasanya hal-hal lain itu tidak ada ya. Karena banyak benda itu boleh kita selesaikan secara tidak formal. Sekarang ni ada WhatsApp-nya, ada tweet-nya, Facebook-nya, Messenger-nya. Banyak cara boleh kita selesaikan banyak hal. Dan kita gunakan kaedah ini
untuk menentukan kita ada senantiasa berhubungan. Kita bukan lagi Kementerian Penerangan ya, Kementerian Komunikasi. Ada beza antara penerangan dan komunikasi. Penerangan ini hanya sekadar menjelaskan sesuatu benda. Komunikasi ini adalah satu transmisi informasi kepada pihak-pihak yang tertentu. Ia satu proses untuk berhubung, sama aja secara verbal, non-verbal atau simbol. So itulah sebabnya ada beza antara penerangan dan komunikasi. Dalam soal komunikasi ini ada proses perhubungannya. Itulah sebabnya sebelum kita ada proses komunikasi kepada orang lain, antara kita juga kena ada sedemikian. Komunikasi itu biasanya dua hal. Itulah sebabnya kita kena pastikan dalam pendekatan kita kena senantiasa terbuka, tetapi dalam sistem pentadbiran kita ada hierarkinya. Itu saya tunggu tadi. Saya katakan bahwa kita ada KSU sebagai ketua pentadbirnya. Dan ketua pentadbir ini sebagai ketua dalam kementerian kita. Dan sudah tentulah kita harus pastikan ketua kita mampu untuk memimpin organisasi kita. Menteri adalah yang telah dipertanggungjawab untuk memimpin kepemimpinan keseluruhannya. Dan kita bergantung kepada bagaimana kita mendapat kerjasama sepenuhnya. Alhamdulillah di kementerian ini setelah lebih 100 hari saya beruntung sekali. Saya mempunyai timbalan yang bekerja keras dan faham tentang kementerian ini. Begitu juga KSU kita yang seorang yang intelektual, yang berpengalaman dan mampu melaksanakan kerja dengan baik. Dan ini memudahkan kerja saya sebagai seorang menteri. Jadi kalau kita bekerja sebagai satu pasukan, kita mampu untuk mendapat kejayaan yang lebih lagi. Dalam satu pasukan ini semua ada peranannya, ada kekuatannya, ada kelemahannya. So yang penting bagaimana kita gabungkan peranan kita masing-masing untuk mencapai matlamat-matlamat yang tertentu. Itu yang penting. Dan dalam bekerja ini kita kena bijak ya. Kalau kita sudah mula boring dalam kerja kita, problem. Kalau kita selalu stres dalam kerja kita, problem. Dalam bekerja ini kita kena pandai mengurus masa kita. Semuanya ada 24 jam saja. Bagaimana kita mengurus masa kita itu penting. Kalau kita bekerja dengan sungguh-sungguh. Dan kita harus pastikan amanah yang ada pada kita, apapun jawatan yang kita pegang, kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Itu prinsipnya. Ada benda saya tengok kadang-kala kita boleh selesaikan, tetapi kita kadang-kadang tidak membuat keputusan. Saya selalu katakan saya kata kalau dulu sampul surat ya, kalau kita pasang stem, kita tidak perlu tanya sama ada kita gunakan gam, air atau ludah. Yang penting stem itu melekat. Common sense. Ada benda yang boleh kita selesaikan, sebenarnya kita boleh selesaikan, tetapi kadang-kala kita biasanya tangguhkan atau ingin lagi tanya maklumat yang lebih. Ada benda yang mudah kita complicated. Sebenarnya strateginya ialah kalau mudah biar dia mudah. Kalau complicated kita cuba mudahkan. Itu yang paling penting. Ini semua memerlukan kita ilmunya ialah yang saya katakan kita kena ada masa untuk berpikir. Anybody, siapapun, apa jawatan pun, dia kena ada masa untuk diri dia. Dia tidak boleh, dia kena bijak mengurus masanya. Barulah dia menjadi seorang pekerja yang berkesan. Jadi ini perlu kita lakukan. Jadi saya harap kita kena ada semangat sedemikian. Sebenarnya yang katakan kita ini di bawah agensi KKMM. Kita harus bangga dalam kementerian ini. Kita pastikan kita boleh bersaing dengan kementerian-kementerian lain untuk menentukan agar kementerian kita adalah kementerian yang terbaik. Persaingan itu baik kalau tujuannya ialah untuk mendapat yang terbaik, melaksanakan yang terbaik. Itu tujuannya. Ini yang dinamakan dunia kompetitif. Dunia ini ada persaingannya. Dan kita juga antara kita ada persaingannya untuk melahirkan yang terbaik. Jadi itulah harapan saya kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya yakin setiap bulan memang kita ada program seperti ini, di mana kalau saya tidak hadir, KSU ada dan juga timbalan menteri ada, dan saya biasa saja. Saya ini kan memang caranya begitu. Saya lebih suka bekerja dan saya lebih suka kalau ada perlu kita bincang bersama. Pada saya itu yang penting. Yang penting sebenarnya katakan hasil daripadanya. Kepuasan kita bekerja itu yang paling penting. Jadi kita jangan tengok sangat
walaupun kita agak terbuka, tidak ada protokolnya, tetapi ada hierarkinya dalam sistem pentadbiran. Karena begitulah kerjaan itu di set up, ditubuhkan. Ada sistem pentadbirannya. Tetapi tidak berarti pula apabila ada sistem sedemikian, kita ada jurang antara kita. Kadang-kadang kalau kita tidak tahu, perlu kita bertanya. Jangan kita kadang pandai-pandai ya, karena kita rasa kita sudah tahu. Kita manusia biasa, walaupun saya menteri, ada juga kelemahan, ada kekurangan saya. Tanggung jawab saya untuk bertanya. Begitu juga di antara kita. Kadang-kadang kita ini malu bertanya, dan akhirnya kita buat keputusan sendiri. Jadi itulah sebabnya pada hari ini saya mengambil kesempatan agar tuan-tuan perempuan tahu pendekatan saya. Awal-awal saya katakan. Itu penting karena semua kita ini dianggap sebagai pemimpin. Walau apapun jawatan yang kita pegang. Tetapi sudah tentulah dalam kementerian ada ketuanya. Di peringkat tinggi saya selaku menteri, Datuk Jalil selaku timbalan, di segi pelaksananya sudah tentulah KSU-nya, dan di segi jabatan masing-masing ada ketua-ketuanya. Kalau ini boleh kita terima, kita gabungkan tenaga pemikiran kita akan mendapat yang terbaik. Di luar sana adalah klien kita, yaitu rakyat keseluruhannya. Kita bekerja untuk mereka, kita dibayar gaji oleh mereka sebenarnya. Dalam prinsip kita ialah kita ini hamba kepada mereka. Itulah sebenarnya awal-awal saya katakan tadi, antara amanat yang harus tuan-tuan memberi kepada saya ialah saya kena pastikan saya bekerja dengan sebaik-baiknya. Karena klien kita adalah rakyat, kepuasan rakyat. Kita sebagai kementerian yang cuba memberi komunikasi, berhubung dengan rakyat, terangkan program kerajaan, dasar kerajaan, pendekatan kerajaan, itu tanggung jawab kita. Itu adalah kerja kita. Dan kita kena simplify isu supaya mudah difahami. Kadang-kadang benda yang mudah kita rasa kita terlalu banyak teori, terlalu banyak andaian, akhirnya tidak sampai kepada matlamat kita. Itulah sebabnya saya rasakan bahwa kita sebagai orang biasa kadang-kadang ada common sense. Banyak benda ini sebenarnya perlu common sense. Macam saya katakan tadi, sampul surat. Kita tidak tanya Datuk Seri KSU, bagaimana saya tampal ini stem, perlu pakai gam kah, air atau ludah? Tidak perlu. Yang penting stem itu melekat. Sama juga dalam kita mencari kerja, kalau benda kata-kata ini keputusan memang sudah melanggar peraturan. Jawapannya simpel, kita tidak bagi tahu Datuk Seri KSU macam mana ni, sudah ada arahan macam mana kita putuskan, sedangkan memang salah dari segi peraturan. Jawapannya merujuk kepada perkara tersebut di atas, dengan duka cita permohonan tuan-puan tidak dapat ditunaikan. Ada benda yang straightforward, dia tidak memerlukan banyak pertimbangan, dia memerlukan keputusan. Itulah dulu saya selaku Ketua Menteri Sabah, saya tidak ada KIB. Dalam meja saya di pejabat, sekarang pun di sini, dia in out. Dia tidak ada KIB. Dan movement of file mesti ada di situ. Karena pada saya kita kena buat keputusan. Masalah ialah bagaimana kita menyampai keputusan tersebut. Disitulah kemahiran seorang pemimpin apa jawatan pun. Kita boleh kata, tolaklah, mana boleh. Ini punya permohonan tidak boleh, bertentangan dengan peraturan. Itu cara boleh juga. Kita juga boleh kata begini, sebenarnya permohonan ini kita boleh timbang, tapi bukan begini caranya. Kita kena ikutlah, kalau ada prosesnya kita kena ikut, dan kita akan menyertai tender, ada lisensinya, dan baru kita menyertai. Ya bergantung kepada kita bagaimana kita menyampaikan keputusan tersebut. Suka tidak suka, setiap hari kita akan berdepan dengan membuat keputusan. Kalau kita seorang budak pejabat pun, kita juga kena buat keputusan. Kalau ada kita diminta antar surat ini, kita ada pilihan, antar awal, antar akhir, antar juga. Bergantung kepada kita. Jadi kita kena timbang, kalau kita rasa ini tanggung jawab kita, kita kena segerakan. Sedemikian, sama juga kalau kita jadi seorang kerani, eksekutif, kita ada tanggung jawab masing-masing. Biasanya bergantung kepada diri kita untuk melaksanakan arahan tersebut. Kita boleh ada pilihan, tiba-tiba medical sertifikat sakit. Dan kadang-kadang ada di antara kita tidak juga bertanggung jawab. Kadang-kadang kita sakit last minute, tiba-tiba sakit. Berlaku juga.
So banyak benda ini bergantung kepada diri kita. Tapi kita bekerja ini sudah tentu kenapa kita ingin bekerja. Ada sebabnya. Kita bekerja karena kita ingin mencari uang ringgit, keperluan hidup. Selain daripada memberi khidmat kepada masyarakat, selain daripada minat. Antara pokok pertama ialah kita ingin tentukan kita ada pendapatan. Itu perkara pokok. Mana ada dunia sekarang dia kata saya berkhidmat secara sukarela, Datuk Seri. Tidak ada allowance pun tidak apa. Yang penting saya kerja demi bangsa, agama dan negara. Kalau semua begitu senanglah kerja KSU. Tidak sedemikian. Dunia kita kena berpijak di bumi nyata. Kita bekerja karena kita ingin hidup selesa. Kita ingin ada pendapatan. Dan lepas itu juga kita kena faham tanggungjawab kita kepada masyarakat. Kita ingin menyumbang kepada negara kita. Karena kita adalah sebahagian daripada rakyat Malaysia. Kita ingin terlibat dalam proses pembangunan negara. Memberi khidmat adalah proses pembangunan negara. Membantu masyarakat adalah proses untuk terlibat dalam pembangunan negara. Semua itu adalah proses untuk menentukan negara kita maju ke hadapan. Kadang-kadang kita tidak lihat konteks itu. Kita hanya lihat daripada konteks yang kecil saja. Sebenarnya kita adalah sebahagian daripada rakyat yang alhamdulillah mendapat tempat terlibat secara langsung untuk memberi khidmat yang terbaik kepada masyarakat kita. So, itu seharusnya menjadi pegangan kita. Jadi sebenarnya yang saya katakan teman-teman sekalian, tidaklah saya berniat untuk berucap lebih panjang daripada itu. Saya amat gembira berkhidmat di kementerian ini kena mendapat kerjasama yang sepenuhnya daripada semua pihak. Kadang-kadang saya datang pejabat, saya nampak banyak kaki tangan kita yang nampak mesra, yang masing-masing sibuk datang ke pejabat untuk bekerja. Alhamdulillah, itu adalah satu petanda yang baik. Kita kena seronok bekerja, jangan boring ya. You have to enjoy your work dalam bahasa Inggrisnya. Kita kena jaga kesihatan kita, tidak ada masa dengan keluarga kita. Kita kena work smart, kita kena bijak. Karena kalau kita tidak bijak, akhirnya pemikiran kita jadi kusut ya. Terlalu banyak yang mengganggu kita. Itulah biasanya kalau orang membaca banyak buku-buku, Seven Hats, Seven Shoes, banyak lateral thinking, banyak buku-buku pengurusan yang mengajar kita bagaimana cara berpikir, bagaimana cara kita untuk menentukan kita kena urus diri kita dengan sebaik-baiknya. Kuncinya diri kita, keluarga kita, kerja kita, masyarakat, mesti ada prioritinya. Baru kita dengan relanya memberi khidmat yang terbaik. Dalam hidup ini tidak ada paksaannya. Yang penting pada kita ialah kepuasan kita memberi khidmat. Itu yang paling penting. Jadi saya gembira kerana tuan-tuan perempuan memahami tugas masing-masing dan saya harap beri kerjasama sepenuhnya kepada Datuk Seri KSU untuk melaksanakan tugas-tugasnya. Jika ada perkara perlu dibincang, kita bincang bersama. Kita banyak perkara boleh kita selesaikan. Sejak saya 100 hari, lebih 100 hari di sini, banyak perkara yang dulu kita rasa berat, nampak ringan. Kalau kita dapat adakan perbincangan. Kadang-kadang keputusan ini kita dapat, kadang-kadang ilham itu datang bagaimana membuat keputusan ya. Karena Allah itu sudah tentukan sedemikian ya. Dia membuat keputusan ini, dia kadang-kala dia banyak perlu perbincangan, brainstorming. Akhirnya kita boleh membuat keputusan yang lebih bijak lagi, mengambil kira semua fakta. Itulah dia katakan proses membuat keputusan, proses melaksanakan keputusan. Itulah kuncinya. Dia ada perkataan proses. Begitu juga antara penerangan dan komunikasi. Saya katakan proses itu penting. The process of making a decision itu penting. Karena keputusan itu tidak tiba-tiba sedemikian. Kita melalui satu proses. Saya selaku menteri, KSU kadang memberi nasihat pandangan kepada saya dengar pandangan pihak lain. Lepas itu saya fikir apa yang terbaik. Ada proses perbincangan sebelum kita melakukan sesuatu. Dan setelah kita lakukan, bagaimana kita laksanakan. Contohnya ribet, prepared. Kita membuat keputusan. Setelah kita berbincang, lepas itu sekarang kita laksanakan, tentukan pelaksanaannya, proses melaksanakannya. So kalau ini kita akan ambil kira, insya Allah banyak perkara boleh kita selesaikan. Dari itu sajalah, sekali lagi saya ucapkan banyak terima kasih dan saya tidak pandai berpantun lah macam
mereka ini. Saya hanya satu pantun yang biasa saya gunakan. Satu pantun, sebelumnya tutup saya juga bagi satu pantun ini. Yang biasa saya gunakan di Sabah. Ini khusus untuk KSU. Ini karena saya tahu dia sibuk, dia karena banyak kerja, banyak tugas, dia pun pening kepala. Pantunnya begini. Baju kuning, seluar kuning. Naik basikal, pusing keliling. Kepala KSU sudah pening, semua perkara mau dirunding. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.